Sekarang kita tinjau perkembangan pasaran saham tempatan hari ini di mana harga saham di Bursa Malaysia meneruskan aliran menurun dan dibuka lebih rendah pagi ini susulan sentimen pasaran global dan prestasi semalaman Wall Street yang lemah. Pada 9.55 minit pagi tadi, Bursa Malaysia susut 10.75 mata kepada 1,628.32 mata. Antara saham aktif, V Solar turun setengah sen kepada 17.5 sen, Armada susut setengah sen menjadi 22.5 sen dan PUC meningkat setengah sen kepada 8 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Magni naik 30 sen kepada RM5.20 sen, BAT menokok 8 sen menjadi RM22.68 sen, manakala Toyo Inc naik 7.5 sen kepada 86 sen.